Yuk, yuk. Sini. Ini. Mandinya udah. Mandi. Mau enggak ini? Pisang. Kamu enggak senang pisang? Lulu malah ini. Aduh, aduh. Oh, kukunya harus dipotong. Datang, datang, datang. Makanya belum datang. Sana lagi. Ya, balik lagi sini. Sini lagi, sini lagi, sini. Balik lagi sana, sana, sana lagi, sana lagi, sana lagi. Nah. Balik lagi sini. Nah. Sana lagi. Balik lagi sini. Ayo, sini. Nah, sana lagi. Oke. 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 Oh, ah, gituan mandi diri kau ya. Sana, sana, sana lagi, sana lagi, sana lagi, sana lagi, terbang lagi. Sana lagi, sana lagi, sana lagi, terbang lagi. Sini, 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 sini. Aduh, lagi.
Kok Selamat pagi. Salah. Selamat pagi. Assalamualaikum. Melorot. Selamat pagi. Salah apa kowe? Sana. Kok ke sini lagi? Main sana ada. Udah situ aja. Dibilang belum makanannya. Belum datang. Sana.